Assalamualaikum, salam sejahtera kepada anda semua, moga bahagia. Salam cintai sejarah semua. Apa khabar murid-murid semua hari ini? Cikgu harap murid-murid sentiasa sihat dan bersemangat seperti cikgu sekarang. Saya, Cikgu Murina binti Mat Mulki, akan bersama anda bagi sesi pembelajaran pada hari ini. Jadi, apa yang kita akan pelajari pada hari ini? Untuk makluman semua, episod kali ini akan memfokuskan perbincangan mengenai sub-sub topik dalam bab 4 mengenali tamadun, iaitu maksud tamadun dan konsep tamadun. Dalam tajuk ini, murid-murid perlu mencapai objektif pembelajaran yang berikut. Pertama, menyatakan maksud tamadun dalam bahasa Yunani, bahasa Inggeris, bahasa Arab dan bahasa Melayu. Kedua, menjelaskan konsep tamadun dari sudut pandangan Islam dan pandangan Barat. Ketiga, membandingkan konsep tamadun dari sudut pandangan Islam dan sudut pandangan Barat. Murid-murid, sebelum cikgu memulakan pembelajaran kita pada hari ini, bolehkah murid-murid mengambil buku teks dan buka muka surat 76 dan 77? Pernahkah murid-murid mendengar perkataan tamadun sebelum ini? Pernah ke tak pernah? Tak pernah? Tidak apa, cikgu akan jelaskan sebentar lagi. Siapa yang pernah dengar tu? Bagus. Mungkin murid-murid pernah membaca buku sejarah atau pernah menonton dokumentari berkaitan tamadun. Jadi murid-murid, apakah maksud tamadun? Tamadun merupakan satu proses meningkatkan kemajuan kehidupan manusia menjadi lebih baik. Secara umumnya, tamadun bermaksud suatu pencapaian tertinggi oleh sesuatu masyarakat dalam pelbagai bidang. Apakah bidang yang dimaksudkan? Bidang pertanian dan perdagangan, sistem pemerintahan, pembentukan bandar, pengkhususan pekerjaan, teknologi, organisasi sosial, agama dan kepercayaan, tulisan dan penyimpanan rekod, serta kesenian dan kesusastraan. Berapakah bilangan bidang yang cikgu sebutkan sebentar tadi, murid-murid? Adakah 7, 8 atau 9? Mari kita sebut bersama-sama. 1. Pertanian dan perdagangan. 2. Sistem pemerintahan. 3. Pembentukan bandar. 4. Pengkhususan pekerjaan. 5. Teknologi. 6. Organisasi sosial. 7. Agama dan kepercayaan. 8. Tulisan dan penyimpanan rekod. Dan 9. Kesenian dan kesusastraan. Ada 9 bidang semuanya. Tepuk tangan untuk diri sendiri. Murid-murid memang hebat dan sporting. Sekarang, mari kita bincangkan bersama-sama maksud tamadun dalam bahasa Yunani, bahasa Inggeris, bahasa Arab dan bahasa Melayu. Civitas dari perkataan Yunani bermaksud bandar atau kota. Perkataan civitas ini telah digunakan dalam bahasa Inggeris, iaitu civilization, yang membawa maksud tamadun. Tahap kemajuan masyarakat dicapai dalam bidang kebudayaan, sains, industri dan sistem kerajaan. Dalam bahasa Inggeris, tamadun disebut civilization, yang membawa maksud tahap pembangunan manusia dan organisasi paling maju. Tahap pembangunan itu merangkumi pengetahuan, kepercayaan, seni, moral, undang-undang, adat dan kebolehan manusia atau organisasi. Perkataan tamadun
menurut bahasa Arab ialah mudun, madain dan madana. 3M. Perkataan Arab tersebut bermaksud tinggi budi bahasa dan pembukaan bandar. Terdapat juga istilah lain yang membawa maksud yang sama seperti 3M tersebut, iaitu hadarah dan hadari. 2H. Apakah maksud hadarah dan hadari? Murid-murid boleh rujuk buku teks muka surat 76. Mari kita baca bersama-sama. Hadarah bermaksud kawasan, daerah, bandar, kota, kampung dan kawasan yang digunakan untuk bercucuk tanam. Manakala hadari pula bermaksud tanah atau rumah yang didiami oleh masyarakat, tahap kemajuan dan memperoleh kekayaan. Takrifan tamadun menurut bahasa Yunani, bahasa Inggeris dan bahasa Arab sudah kita bincangkan. Apakah pula maksud tamadun dalam bahasa Melayu? Dalam bahasa Melayu, tamadun bermaksud suatu peradaban yang merujuk kepada pencapaian kemajuan masyarakat dari segi kebendaan serta kemajuan perkembangan pemikiran yang tinggi. Kemajuan tersebut meliputi bidang sosial, budaya, politik dan lain-lain. Kemajuan kebendaan pula dirujuk kepada pencapaian dalam penciptaan seni bina. Contohnya, bangunan dan empangan. Pencapaian sistem ekonomi seperti percukaian dan keuangan dan pencapaian hasil cipta seperti pembuatan kertas, lukisan dan ukiran. Tamadun penting demi membina kemajuan dan kemodenan kehidupan manusia yang teratur dalam sesebuah sistem masyarakat. Baiklah murid-murid, sekarang kita cuba ringkaskan dan cuba mengingat maksud tamadun menggunakan kata kunci. Bahasa Yunani, civitas. Bahasa Inggeris, civilization. Bahasa Arab, 3M, mudun, madain dan madana. 2H, hadarah dan hadari. Bahasa Melayu, peradaban. Rumusannya, walaupun terdapat banyak perbezaan maksud tamadun menurut empat bahasa yang disebutkan di atas, terdapat persamaan yang nyata, iaitu manusia mencapai banyak kemajuan didorong oleh daya inovasi demi membina kehidupan yang lebih baik dan kompleks. Murid-murid, sebelum cikgu bincangkan topik seterusnya, cikgu mahu murid-murid melihat dan mengingat dua gambar ini. Gambar yang pertama ialah gambar masjid yang melambangkan Islam. Manakala gambar yang kedua ini ialah gambar Buckingham Palace melambangkan Barat. Kita teruskan sesi pembelajaran kita dengan menjelaskan konsep tamadun. Konsep tamadun ini terbahagi kepada dua, iaitu tamadun menurut pandangan Islam dan tamadun menurut pandangan Barat. Konsep tamadun dalam Islam dibina atas kerangka Islam sebagai al-din, cara hidup. Menurut pandangan Islam, tamadun itu merangkumi pembangunan lahiriah dan rohaniah yang berasaskan nilai dalam pendidikan. Nilai ini telah disarankan oleh Al-Quran dan hadis serta ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Khaldun merupakan tokoh Islam yang membicarakan tentang tamadun Islam. Sebelum cikgu jelaskan tamadun mengikut pendapat Ibnu Khaldun, lebih baik kiranya cikgu kongsikan sedikit maklumat mengenai Ibnu Khaldun. Nama penuh Ibnu Khaldun ialah Abdul Ar-Rahman Ibni Muhammad Khaldun Al-Hadrami. Beliau dilahirkan pada 27 Mei 1332 di Tunisia dan meninggal dunia di Kaherah
pada 17 Mac 1406 ketika berusia 73 tahun. Beliau dikenali sebagai bapa kepada sejarah kebudayaan dan sains sosial moden. Sebagai seorang ahli historiografi dan sejarawan Arab pada abad ke-14, beliau dianggap sebagai pengasas sejarah, sosiologi dan ekonomi moden dengan menggunakan pendekatan saintifik. Beliau hidup pada zaman berlakunya pergolakan dalam sejarah menyebabkan Ibnu Khaldun terkesan akibat persaingan politik. Zaman pergolakan inilah yang telah memberinya peluang untuk menulis Mukaddimah Protegomena, lantas meletakkannya sebagai suatu nama besar dalam kalangan ahli sejarah, sosiologi dan falsafah. Di dalam bukunya yang berjudul Mukaddimah, beliau memperkenalkan konsep Umran dan Hadarah. Umran bermaksud tanah yang didiami secara kekal sehingga berkembang dan maju. Kandungan Hadarah menyebut mengenai prinsip-prinsip nilai meliputi akidah, syarak, akhlak, falsafah, kebudayaan dan peradaban. Baiklah murid-murid, sekarang kita berada dalam segmen Tahukah Anda? Apakah maksud akidah murid-murid? Dalam Kamus Pelajar edisi Bahasa Melayu terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka, akidah bermaksud sesuatu yang dipercayai atau diyakini. Terutamanya tentang agama, iaitu kepercayaan dan keyakinan. Apakah pula yang dimaksudkan dengan syarak? Syarak bermaksud hukum yang bersandarkan ajaran agama Islam. Konsep madaniyah juga digunakan oleh tokoh-tokoh Islam menjurus kepada aspek kebendaan dalam kehidupan. Kedua-dua konsep hadarah dan madaniyah ini bermaksud perbandaran dan tamadun serta lebih menepati konsep tamadun dalam Islam dan berpusat kepada wahyu. Selain daripada Ibnu Khaldun, seorang lagi tokoh dalam Islam iaitu Syed Muhammad Naqib Al-Attas telah mengutarakan pandangan mengenai tamadun. Siapakah Syed Muhammad Naqib Al-Attas ini? Syed Muhammad Al-Naqib bin Ali bin Abdullah bin Muhsin Al-Attas dilahirkan di Bogor, Indonesia pada 5 September 1931 merupakan seorang cendekiawan Muslim yang berpengaruh. Beliau menguasai ilmu teologi, falsafah, metafizik, sejarah dan kesusastraan. Syed Muhammad Naqib Al-Attas telah menulis pelbagai buku, antaranya ialah Islam dalam Sejarah dan Kebudayaan Melayu dan Historical Fact and Fiction. Menurut Syed Naqib, tamadun ialah keadaan kehidupan insan bermasyarakat yang telah mencapai taraf kehalusan tata susila dan kebudayaan yang luhur bagi seluruh masyarakatnya. Kata kunci, tata susila dan kebudayaan luhur. Bagaimana penerimaan murid-murid setakat ini? Ada soalan? Jika ada, boleh saja bertanya kepada guru murid-murid di sekolah nanti. Malu bertanya, sesat jalan tau. Baiklah murid-murid, kita teruskan sesi pembelajaran hari ini dengan pandangan Barat mengenai konsep tamadun. Dalam tradisi Barat, istilah civilization digunakan bagi menggambarkan tahap sesuatu masyarakat atau budaya yang kompleks. Masyarakat bertamadun itu diukur melalui pencapaian ilmu dan teknologi, ekonomi, struktur politik, kemasyarakatan dan pertempatan di kawasan perbandaran. Tamadun menurut Barat dikaitkan dengan pembangunan lahiriah, terutama dalam bidang kebudayaan seperti kesenian, penulisan,
undang-undang dan perbandaran. Seorang tokoh barat yang memberikan pendapat mengenai konsep tamadun ini ialah Arnold J. Toynbee. Mari kita ketahui sedikit latar belakang mengenai beliau. Arnold Joseph Toynbee lahir pada 14 April 1889 di London dan meninggal dunia pada 22 Oktober 1975. Buku beliau yang paling popular iaitu A Study of History mengandungi penyelidikan mengenai sejarah asal-usul, perkembangan dan kehancuran sebuah peradaban besar. Dalam buku-bukunya, beliau banyak menulis mengenai sejarah masalah kemasyarakatan. Antara buku-buku tersebut ialah Nationality and the War pada tahun 1915, Civilization on Trial 1948 dan buku terakhir beliau, Mankind and Mother Earth pada 1976. Arnold J. Toynbee menjelaskan tamadun sebagai satu sistem masyarakat yang memperkasakan sistem politik, ekonomi, sosial serta kesenian dan kebudayaan. Baiklah murid-murid, bagi mengukuhkan pengetahuan murid-murid berkaitan topik yang telah dibincangkan sebentar tadi, mari laksanakan aktiviti ini bersama-sama. Aktiviti 1. Sila jawab soalan yang berikut. Apakah perkataan tamadun dalam bahasa Yunani? Cikgu berikan murid-murid satu huruf di tengah iaitu huruf T. Siapa nak jawab? Apa jawapan anda? Sekarang, mari kita eja bersama-sama. C-I-V-I-T-A-S. Seterusnya, maksud tamadun dalam bahasa Inggeris ialah, cikgu berikan murid-murid huruf I. Ada empat huruf I di situ. Mari baca jawapannya bersama-sama. C-I-V-I-L-I-S. Selepas S, apa murid-murid? Ya, tepat sekali. Huruf A, T, I, O, N. Apakah pula maksud tamadun dalam bahasa Melayu? Cikgu berikan clue iaitu huruf A dan ada tiga huruf A di situ. Betul. Mari kita eja bersama-sama. P E R A D A B A N. Perkataan tamadun dalam bahasa Arab ialah 3M, 2H. Apakah 3M dan 2H? 3M ialah M yang pertama ialah mudun, manakala M yang kedua ialah madain, dan M yang ketiga pula ialah M, A, D, A, N, A. Madana, bagaimana pula dengan 2H? 2H ialah hadara, dian, hadari. H, A, D, A, R, I. Hebat murid-murid. Syabas. Aktiviti 2. Soalan seterusnya. Jelaskan konsep tamadun menurut pandangan Islam dan pandangan Barat. 6 markah. Murid-murid, hendaklah memilih salah satu jawapan di dalam ayat yang digariskan seperti yang ditunjukkan dalam slide ini. Tamadun dalam Islam dibina atas kerangka Islam sebagai al-din atau al-din yang bermaksud cara hidup. 1 markah.
Mana satu jawabannya, murid-murid? Aldin ke Aldin? Jawapannya ialah Aldin. Menurut pandangan Islam atau Barat, tamadun itu merangkumi pembangunan lahiriah dan rohaniah. Satu markah. Jawapannya? Betul, tepat sekali. Jawapannya ialah Islam. Barat hanya mementingkan pembangunan lahiriah sahaja, ya murid-murid. Ibnu Khaldun atau Arnold J. Toynbee merupakan tokoh yang telah membicarakan konsep tamadun dalam Islam. Satu markah. Mana satu jawapannya, ya? Arnold? Maaf, jawapan anda kurang tepat. Arnold Toynbee ialah tokoh yang membicarakan konsep tamadun dari sudut pandangan Barat. Jawapannya ialah Ibnu Khaldun. Menurut pandangan Barat pula, tamadun dikaitkan dengan pembangunan lahiriah atau rohaniah sahaja. Satu markah. Pendapat Barat, lahiriah ke rohaniah, murid-murid? Tepat sekali. Hebat, murid-murid. Pembangunan tersebut merangkumi bidang kebudayaan atau ketatasusilaan. Satu markah. Jawapannya, kebudayaan. Seperti kesenian atau kebudayaan dan penulisan. Satu markah. Apakah jawapannya, murid-murid? Apa? Betul, kesenian. Tahniah semua. Murid-murid sememangnya spotting. Syabas. Aktiviti 3. Sekarang, cikgu minta murid-murid menyediakan satu kertas A4 atau kertas kajang, sebatang pen dan pembaris untuk aktiviti seterusnya. Soalannya berbunyi seperti ini. Lukiskan satu bentuk jadual, peta minda atau peta I-Think untuk melihat perbandingan antara dua konsep tamadun dari sudut pandangan Islam dan dari sudut pandangan Barat. Murid-murid boleh lihat contoh yang cikgu berikan dalam slide ini. Cikgu menggunakan gambar masjid mewakili pandangan Islam dan gambar Buckingham Palace mewakili Barat. Bagaimanapun, murid-murid boleh lukis apa-apa sahaja bentuk peta yang boleh memudahkan murid-murid melihat perbandingan antara dua pandangan tersebut. Pilihan di tangan murid-murid. Jangan lupa tunjukkan jawapan kepada guru subjek masing-masing. Sebelum mengakhiri sesi pembelajaran pada hari ini, mari sama-sama kita bincangkan nilai-nilai yang diperolehi berdasarkan topik-topik yang telah kita pelajari. Berikan cikgu satu nilai berkaitan topik hari ini. Nilai kasih sayang. Ya, boleh diterima. Nilai kasih sayang dapat melahirkan manusia yang tidak mementingkan diri dan seterusnya dapat memajukan negara bersama-sama. Seterusnya, hormat menghormati. Kita perlu menghormati pendapat sesiapa sahaja agar kesepakatan dapat dicapai. Seterusnya, dapat mengelakkan konflik demi kesejahteraan bangsa dan negara. 3. Selain daripada itu, nilai bertanggungjawab. Murid-murid, kita seharusnya sentiasa berani menyuarakan pendapat atau pandangan lalu bertanggungjawab terhadapnya selagi pendapat tersebut tidak melanggar norma masyarakat. Akhir sekali, nilai kegembiraan. Sikap saling menghormati akan melahirkan insan yang baik dan sentiasa bergembira dalam mengubah kehidupan ke arah yang lebih baik. Sebenarnya, ada banyak lagi nilai-nilai yang kita boleh perolehi daripada tajuk hari ini.
murid-murid boleh membincangkannya bersama guru dan rakan-rakan di sekolah. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita. Cikgu harap murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Sebelum itu, marilah kita rumuskan sesi pembelajaran kita sebentar tadi. Hari ini, kita telah mempelajari subtopik dalam bab 4 iaitu maksud tamadun dan konsep tamadun. Maksud tamadun tersebut diterjemahkan dalam 4 bahasa, manakala konsep tamadun terbahagi kepada 2, iaitu dari sudut pandangan Islam dan juga pandangan Barat. Sehingga kita berjumpa lagi. Akhir kata, cintai sejarah kerana dengan sejarah kita belajar peristiwa masa lalu untuk masa hadapan. Selamat maju jaya. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Bye-bye.